Ada Bantuan Rakyat Satu Malaysia atau BRIM akan dinaikkan. Isi rumah dalam senarai e-kasih dan berpendapatan bulanan di bawah RM3,000 akan dinaikkan menjadi RM1,200. Dan bagi individu bujang berpendapatan di bawah RM2,000 akan mendapat RM450. Bagi penerima BRIM yang tidak memiliki kenderaan, bayaran pendahuluan boleh dibuat menggunakan BRIM dan rebat sebanyak RM4,000 bagi pembelian kereta Proton Iris. Dedak bukan, umpan pun bukan. BRIM yang ikhlas, satu pemberian. Keperluan rakyat kita dahulukan. Jumlah BRIM kita tambah-tambahkan. Sumbangan itu, sumbangan itu untuk tahun hadapan, kadar BRIM dinaikkan seperti berikut. BRIM kepada isi rumah dalam senarai e-kasih dan berpendapatan bulanan di bawah RM3,000 akan dinaikkan daripada RM1,050 dan RM1,000 kepada RM1,200. BRIM kepada isi rumah berpendapatan RM3,000 hingga RM4,000 akan dinaikkan daripada RM800 kepada RM900. Ketiga, bagi individu bujang berpendapatan di bawah RM2,000, BRIM akan dinaikkan daripada RM400 kepada RM450.